Geng Jolo diarahkan bayar hampir 15 bilion ringgit dan Najib dapat tarikh keputusan addendum. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 25 November 2025 mengarah kawan dan kakak Jolo membayar hampir 15 bilion kepada One Malaysia Development Berhad, One MDB dan empat anak syarikatnya. Dipecahkan sekutu Jolo Eric Tan Kim Long diminta bayar 11.6 bilion ringgit dan kakak Jolo Low Mei Lin diminta bayar 3.3 bilion ringgit bukan million bilion Hakim Mahazan Mat Taib melahirkan pendapat yang mereka bertanggungjawab memulangkan kesemuanya yang dianggap sebagai keuntungan rahsia yang diperoleh daripada penipuan terhadap plaintiff. Kedua-dua defendant tidak hadir di mahkamah. Sentuhan Jolo tidak terhad kepada tanah air. Ali Music Pra Kazrel Pras Michelle dijatuhkan hukuman 14 tahun penjara di US kerana membawa wang daripada Jolo untuk mengampu Presiden US Barack Obama dan Donald Trump. Hakim US District Court Colin Cole Cotelli setuju dengan pendakwa raya yang Michelle menerima lebih daripada 410 juta ringgit daripada Jolo untuk mempengaruhi politik Amerika. Menarik yang Najib Razak menurut testimoni sebelum ni menerima 2.6 bilion ringgit pada 2013 daripada pemerintah Saudi Arabia, negara lain tetapi tidak merasakan menerima jumlah yang amat besar seperti itu boleh mempengaruhinya sebagai Perdana Menteri Malaysia Najib juga mengatakan yang dia menerima 410 juta ringgit 2 tahun sebelum itu daripada Raja Saudi biasanya kerajaan berurusan dengan kerajaan kalau Saudi beri kepada Malaysia ataupun Malaysia kepada Saudi itu normal tetapi ini adalah kes pemimpin terima dalam akaun khasnya. dan hanya memberitahu selepas tindakan mahkamah diambil terhadapnya. Kita masuk bab Najib sebab ada tiga perkembangan undang-undang yang wow berkaitan dengan bekas Perdana Menteri. Mahkamah Hakim Mahkamah Tinggi Alice Lok Yi Ching akan menentukan pada 22 Disember sama ada Najib akan menghabiskan tempo penjaranya di Kajang ataupun di rumahnya. Isu ini sudah berlarutan sejak hujung 2024. Najib menjalani hukuman di penjara Kajang sejak 23 Ogos 2022 selepas disabitkan kesalahan kesalahan menyeleweng dana 40 juta ringgit milik SRC International Sendian Berhad. Kedua, Kementerian Kewangan mensahkan yang lembaga hasil dalam negeri LHDN masih mengambil langkah-langkah di mahkamah insolvensi untuk mendapat semula 1.69 bilion ringgit cukai tidak terbayar oleh Najib untuk tahun 2011 ke 2017. Pada November 17, Mahkamah Tinggi KL menolak usaha Najib dan anaknya Nazifuddin Najib untuk menangguhkan prosiding kebankrapan oleh LHDN. Maksudnya, kalau kerajaan dapat menggelarkan Najib dan anaknya sebagai bankrap, itu tidak cukup untuk kerajaan. Dia akan masih cuba dapatkan duit melalui selalunya sita harta.